Maboy. Maboy, boy. Superhero kitchen. Ya Allah, siapa pula buka voice chat tu? Ni voice chat, voice change tu. Siapa buka? Hei. Hei. Siapa? Dah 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 apa ni? Itu lah. Salah siapa? Bang Ray ke buka? Bang Ray? Bang Ray, janganlah macam ni bang. Kita tak hina pun suara bang. Abang jangan pakai suara main, kita tak hina suara bang. Jadi sah. Tak faham bang, tak faham. Jangan ikut tu. Double dia. Be, so babe. Be, relax, be. Siapa tu ni bang? Abang, dia buat cok aku bang. Are betul? Tu bang. Tu bang, depan tu bang, dia angkat bang. Mark the location. Aku tengah main ni. Main Vivi ni pening kepala. Dia. Tolong. Kianya. Tolong. Mantap. Aku gang kat sini dulu lah. Kalong. Padu dah kak. Dia ni. Dia lalu ikut belakang. Sempat. Angkat. Oh tu dia nak. Kayaknya. Tolong. Sini duduk. cepat. Jap bang. Nanti ke sabar. Jangan keluar nanti aku datang. Jangan lambat. Tolong cepat. Jangan lambat. Babi dah sedut. Baik, sungguh. Kenapa tak angkat? Oh, tak boleh nanti ke. Tak apa. Ikut dia semua kena pukul. Digorang siap. Digorang. Tadi dia kak. Kita tahu dia kak, siapa dia sasar kak. Tak ada seorang eh. Kali aku mati dulu. Kenapa nak jadi peluang cakap? Biasanya seorang duduk bawah. Dia mengantong. Dia mengant. Ah. Sabar. Mana ada orang lah. Tadi ada. Ada seorang. Tadi. Masa 4 orang je. Tadi ada seorang bongok. Weh, dekat. Tadi bongok. Kalau tak ada, buat apa aku tak tahu. Sabar. Sip my boy. Latromen makan cendol. Padu dah bang. Bodoh. Tanah kak? Tanah? Mana tu anjing? Lupa tak tahu. Mana? Mana tanda? Ada situ kot. Tekan. Okey. Tak tahu. Okey. Oh tu. Tu.
Ya, main game ni. Mana pi? Ni boy. Watch out, watch out. Mark the location. Sabar kak, santai kak. Ah, mati. Saya jadi medik je kak. Sedap. Ini satu eh. Mark the location. Oh, ramai. Jo. Sakit Jo. Sakit tu. Sumpah sakit tu. Panasnya. Takut tak? Mana dia? Tandi lah. Sini. Watch out. Ada orang flank. Allah. Satu. Mampus kau nak N ni dek. Ayolah kasi N show game. Mana sih yang tembak dia? Allah nge-frame. Lari. Woi. I'm recalling a teammate. Bayar dah. Nak tu mana pi? Bud. Dekat pokok. Mantap gila. Keren. Mantap. Ada sniper shoot mana tu? Mark the location. Sumpah setan. Sumpah setan si internet. Sabarlah, janganlah macam tu. Tak boleh sabar dah saya ni kak. Sabar. Mana kotak dia weh, aku nak kotak dia. Mana tu? Arah. Tu dekat luar zone dua orang. Mantap Dupit. Dupit keren. Dupit membantai. Allah Allah. Kenapa? Arah. Bonggol apa kata dia? Ha? Tangan dia macam ni lah. 16. Muka. Muka dia. Tandas. Mana tu? Tandas. Arah tu masih luar. Haa, kaster dengan perempuan je.
Tapi bahasa orang mengantai. Orang lagi bang. Orang lagi bang. Benar dia lagi juga. Aku membantai. Ah, Ara tadi yang kill nombor 4. Mark the location. We're the best. We're the best. Victory belongs to us. Belongs to us. Cepat main aku. Beres.